pare semua. Morning. Selamat pagi semua. Terima kasih semua. Masih lagi berada di dalam bagian komunitas yang soal ini saya punya naga dan Cik Liana daripada White Agency Bang Khas untuk you guys. Untuk Hello. Okay, hari ini guys akan ada CD test untuk just to make sure you guys healthy ke tak healthy. Kita ada tiga test yang korang guys akan buat hari ini. Which is, first one ni nak check BMI korang. Dan second one nak check blood pressure. Last kali nak check total fat percentage. Belum tu, push up dulu 10. 1, 2, 3, 4. Serius aku. Okay, good. Last kali guys ada jumping je. 20 repetition. 20 lah. Jumping je. 1, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 17, 18, 19, 20. Okay, Afi. Afi tadi body mass index 21, kira normal lah. Lepas tu kita tengok body fat percentage 29.1. Kalau perempuan 29.1 pun kira normal. Tapi dah nak masuk tinggi dah ni, 30 tinggi. So 29.1 still okay lah, sekarang normal lah. Okay. Untuk kita apa menjaga kesihatan kan. So untuk mendapatkan sistem perhadaman yang sihat, salah satu cara dia kita boleh minum susu kultur lah. Contohnya seperti Vitagen. Kan? Sebab dalam susu kultur ni dia ada lactobacillus lah, iaitu sejenis probiotik. Probiotik ni dia bagus untuk kita punya apa microflora dalam perut lah. So dia boleh seimbangkan apa macam dalam perut kita macam ada apa microbe yang bakteria yang baik dan tak baik lah. So yang dalam susu kultur ni yang baik lah kiranya. Ara punya body fat percentage ni 29.8. Masih lagi normal tapi kena jagalah sebab dia dah nak masuk 30 dah ni. Okay, ada apa-apa soalan? Saya macam nak maintain kan? Macam nak maintainkan berat badan. Dia macam sehari berapa kali makan kuantiti apa semua. Sebaik-baiknya kalau kita nak macam nak maintain berat badan, kita nak kurangkan berat badan ni, kita ambil kerap tapi portion size dia kurang. Maksudnya macam maybe 5 hidangan sehari tapi portion size dia tu kuranglah, tak adalah macam kita makan 3 kali sehari. Tekanan darah ni agak tinggi juga, 142/84. Tadi masa ambil blood pressure tu macam ada nervous ke apa, tak ada kata. Dia kadang-kadang blood pressure ni dia boleh jadi tinggi kalau macam kita nervous ke ataupun tak ada baru lepas buat apa physical activity ke kan. Dia apa letih ke apa kan, ataupun tak cukup tidur pun boleh jadi juga lah. Saya tak tidur awal tapi dia kisahnya tak bagi saya tidur awal. Dia cakap, jangan tidur dulu. Saya korang rumit apa? Tak gitu kan, satu rumah. Oh, satu rumah. Okay, lepas tu kita amalkan berjalan kaki 30 minit setiap hari. Okay, dia pun bagus jugalah untuk sistem pencernaan kita. Okay, lepas tu saya juga kat rumah tapi dia macam saya kata tak payah exercise semua masa. Dia buat lepak dekat rumah. Itulah, tak boleh ikut kawan. kalau dia tak exercise, biarkan dia lah. Kena je lah, ada benda yang kita boleh ikut kawan, ada benda yang kita tak boleh ikut kawan. Amal pula underweight. 17.4 ni kurang berat badan, kena tambah berat badan. Lepas tu visceral fat pun satu, ialah sebab dah underweight kan, so memang lemak kurang. Nasihat saya, jagalah kesihatan diri masing-masing sebab kekayaan di dunia ni jadi lain dan tak bukan ni kekayaan kesihatan dan juga so minumlah banyak jam setiap hari. Terima kasih kerana menonton!